Dua. Pakai topinya, pakai muka putih-putih sedikit. Oke. Geng di tap-tap lu ah. Jadi kali kalau ada yang request lagu blok terus. Wih, ganas lu ah. Blok terus ah. Komen-komen yang muka-muka ini kena blok ah. Pukul. Memukul kalau kuat memukul lagi. Martina ini. Di Martina, Pak. Martina ini. MJ Wow Shop, terima kasih. Bang belinya aku soal dalam dusun tau. Hah? Beli juga soal dalam dusun. Oh ya, kita ikut berjalan dengan waktu lah. Apa cakapnya? Kita tengok macam mana. Itu jam kaya. Kalau ada kereta api pagi-pagi ini sampai Bufat bahasa ini. Wow, udah libas. Right, sambung kerja lo bosku. Oke bosku, pelan-pelan ah. TikTok nih kan Ya, sana. ini TikTok. Ini? Di FB. Oh, FB, oke. Sejak langsung live FB sekarang. Warga boleh pilih satu bank, oke blok. Tidak lah. Ya, kerja. Tidak boleh. Nah, Pagi guys, Berarikah? Mantap ini kemarin di Tambunan ya, kemarin di Tambunan. Iskanjah di Tambunan ini. Pasal saya naik bukit Anusa, woi, naik apa itu sampai susuran sudah nih. Mau lipas susuran sudah. Di Tambunan. Sekali cek minyak merah. Patah balik lagi sama si boy udah kata pekan sampai isi minyak. Jauh kamu beli tempat tuh? Boleh aja tuh. Kalau kau sampai susuran tuh, kau balik di Shell tuh, Bukan salah kalau kamu orang habis. 4 jam. Woi, Kalau jalan kaki lah. Iya. Enggak. Naik kereta lah. Enggak jauh-jauh sangat lah. Bukan salah kamu tulak itu. Tapi buang masa lah. Tapi dia Zora di mana gitu? Tulak kayak kaki. Macam pernah cakap jalan kereta motor. Maka Remi, kalau si Remi sudah masuk, Itu bayar ya. Siap. geng, kalau Toki Bandel sudah masuk, jangan main-main. Paling kurang pun dia di tupi ini. Saya buka sedia. Oh, ya rambut. Paling kurang tupi ini. Kalau bukan tupi mungkin jangan lepas besar. Kadang kok. Nah, pasti bilang nah. Remi, mantap. Oh, memang Remi. Aduh. Si Remi ini baik hati gini. Kamu pergi ITCC, kamu pergi beli dia punya bag cantik-cantik tingkat 2. Tambah lagi satu. Tambah lagi satu nih, confirm satu pada saya suruh beli. Pok lobby. Silakan. Dan Remi, Aduh. Remi, dia punya bag cantik-cantik gitu. Dua kali saya puji, 2 kali saya promosi. Dia punya quality bag, bukan alang-alangin, premium. 3 kali. Tuh nasi Felix. Entah siapa apa dia buat. Dalam dia tidak panas, tidak kena matahari di kadang. Dia layan. Aduh. Remi, thank you Remi. Oke lah tuh Remi. Kalau ya, saya mau puji sudah, cukup saya promote sudah. Nanti kalau ada lebih-lebih pasal topik cukup sudah, mungkin lain lagi lah. Tidak. Memook ini. Memohon Pak. Selain topi apa Bah, lagi? cukup, Apa, oke. apa yang best? Hah? Apa lagi selain pada topi? Selain daripada topi, banyak. Es cocok. Sini saya percaya ada lagi yang lagi besar begini. Coba contoh lo kereta api. Jalikan. Demo. Alah. Oke, bagaimana? Oke, Raja. Remi, terima kasih. Kunci kau. Felix. Lagi best. Jika kau ingat dulu musim-musim kita sekolah kan. Jam kaki balik. Oke, hello guys. Kamu tolong saya tap dulu Kayak sampai macam semalam tuh 1 miliar. Itulah 900.000. 100 ya. Oke. Itu mantap. Terus mana? Once go. Kembali bersama Felix Santi, si morning kita paling yang dibawakan oleh Hotline. Ya, selamat pagi Tempina yang ngawi dan seperti mana yang kita sudah janjikan barang-barang tadi lagi Itulah baik itu. Ini barang kalau kita sebut tapi kita kena paham, kita mesti panggil orang yang campin ini, Pak. Oke, kalau tidak campin ini mesti kita cari pakar. Ya.
Kalau kita buat sendiri, Aha. kalau rusak menyesal kita. Ya, tidak jadi nih. Tapi itu biasa. Kalau rusak itulah proses kita untuk maju. Supaya ada pengalaman Beni. Kita buat satu benda tuh, Aha. kalau udah menjadi, kita boleh belajar di situ. Kenapa tidak jadi? Aha. Kita ukur-ukur dia guna Aha. kiraan geografi. Oh bisa. Ah, apa? Kita ini kemarin hidup sekarang. Oh iya, betul. Itu Jadi kalau kalangan, ya. Kalau Jadi ketawa sih bro. Oke lah, kita mau cerita hari ini. So kita sudah sebut tadi lah kan. Alah. Perkataan ini dalam bahasa Melayu kan bahasa Inggris Beni. Ya, Kita itu. coba dulu sebut dia betul ke tidak. Oke. Kau duluan lah. Oke. Saya tidak mau nampak salah ini barang. Tapi yang maksud kau istilah apa ini? Entrepreneur. Soalnya apa itu? Entrepreneur. Wah. Bawa situasi kecil yang kata Entrepreneur. Itu betul. Oleh kerana kita bawakan orang yang betul dan juga tepat, yaitu kita punya kawan ialah Mazhar Syahroz Muhasib. Wah, macam orang panggil tuh macam panjang betul nama So, susah. mana kita mau panggil nama dia yang betul-betul? Mazhar siap Mazhar. Oh, oke, Mas Hair. Oke, kalau hair tidak aman. Itu rambut. on sih. Kalau Mas, Mas pun boleh. oke Mas. Kita panggil Mazhar lah. Oke. Kita minta dikasih terang dulu. Apa itu entrepreneur? Betul kata sebutan kami? Begitulah kali itu. Lebih kurang juga bunyi dia. Itu pruning. Tidak tahu lah, pruning yang apa pokok. Oke, apa itu bro? Apa? Entrepreneur. Entrepreneur. Ya. Mantap salah mana yang paling? Tahu lah lidah dusun. Dia mahir dia tahu. Saya mau kasih betul lagi yang dia punya apa? Oh, dapat lagi pandai dari Lagi dia. pandai. Oke. Oke, terangkan dulu kepada kami. Macam mana Bani? Dia bisnes kah? Macam mana itu? Oke. Dia kalau bunyi Melayu, dia bunyi dia usahawan mana? Kan bagus kita panggil dia usahawan dia tadi. Betul. Susah betul begitu. Usahawan lah. Usahawan nih dia lebih kepada bisnis Pak. Itu memang itu. Oke, kau punya fokus bisnes ni lebih kepada macam mana? Perkhidmatan kah? Jual produk kah? Macam mana? Lebih kepada perkhidmatan. Perkhidmatan. Ya, perkhidmatan. Ya, perkhidmatan. Kau tahu apa perkhidmatan itu apa? Perkhidmatan itu dia menyediakan perkhidmatan dari segi Macam-macam lah. macam-macam perkhidmatan itulah. Macam bagus banget. Jadi dia. Oke, dalam perkhidmatan apa tuh bro? Ya. Antaranya dalam service properties. Rumah. Mengurus rumah-rumah. Bukan mau servis rumah lah, mengurus lah. Mengurus servis rumah macam cleaning service. Pembersihan lah. Pembersihan. Macam travel agency. Saya bawa CEO ni hari. Wow, dia bukan satu sila ini, dia macam-macam cabang kau buat ni. Ada beberapa Kau cabang. boleh handle semua tu bro. Nah, Adalah dia punya CEO, ada dia punya manager, ada tim lah. Ada Ada tim. tim. Dia Okey. mesti ada tim. Betul. Dan dalam tim tu mesti ada teamwork. Kalau tidak teamwork, tidak kau tidak boleh buat kerja sendiri ni. Betul. Kita teruskan lagi. Oke, kita akan teruskan selepas ini. Sebanyak itu masuk. Banyak lagi. Kita santai dulu. Kita. Juga lagi. Morning. Sorry datang Oke, ya. dah. Gitu. Sorry. Okey. Biasalah aku tinju. Jarang-jarang tengok. Terjumpa Felix kemarin rumah terbuka hari Tambunan ya. Saya jarang-jarang di Tambunan nih. Kenapa Tambunan jarang panggil saya? Biasa di Kaningau, Tenom, Telimpas, Tambunan. Nasib baik ada saya punya saudara di sana. Terus dia panggil saya pergi sana beraya menyanyi. Kita jumpa juga orang-orang sana yang handsome-handsome. Kan? Felix nyanyi Semut Merah. Blok nih. Bukan. Guys, itu bukan lagu Semut Merah, Semua Merah. Kebanyakan yang request semua merah. Felix nyanyi semua merah. Kadang-kadang saya bingung. Padahal maksudnya semut merah kali kan, typo itu. Habis tidak kacakan, ya betul. Ada pergi boxing. Ada tadi pergi boxing. Putus tali gitar king. Itu basking. Kembali sama Felix dan Desi Morning kita balik yang dibawakan Hall Lane. Ini dia kesan daripada kita tidak sebut perkataan dengan betul dan tepat. Ya betul. Dia lebih kepada usahawan sekarang ini.
salah. Oh. Dia sebut Jadi Okey. apa? Usahawan. Usahawan. Okey, kalau itu lelaki, kalau perempuan usahawati. Wani. Oh, wati. Usahawati. Dia macam olahragawan dan olahragawati. Ya, Tapi menangkan lelaki, jadi kita kasih usahawan. ya lawan lah. Tapi yang betul dia usahawan ni satu siapa kan. Dia lebih pada bisnes. Okey, coba cerita bro apa yang selain daripada yang tadi itu ada bisnes-bisnes lain lagi? Aha, ya. Kita ada contoh LT Digital, kita buat servis digital marketing. Pengiklanan. Pengiklanan, semua lah di buat situ, konten, kan? ya. Buat konten. Betul. Dan ini dia punya dia lebih kepada servis-servis bisnes yang kena kumpul ini kan. Betul. Mungkin kau boleh terangkan sedikit dulu lah yang mana kau punya keutamaan di dalam kau punya perikatan. Tapi sebelum tu, mau tanya berapa bisnes kau? Ya, itu yang penting. Berapa dulu? Berapa banyak bisnes kau ini? Setakat ini 7. 7. Bagi 3 untuk kami. Oh, 7 ah. 7. 7. Tapi bukan terus-terus 7 kau buat lah. Kau Tidak. buat satu dulu. Satu-satu. Ini Okey. tahun ke-13 lah. Tahun ke-13. Jadi satu kita Tapi develop. dalam 13 tahun tu kau sudah buat 7 bisnes. Tidak, satu-satu lah. Oh, satu-satu. Sekarang ini Tidak, maksud saya kan dalam 13 tahun tu sampai sekarang 13 tahun kau ada 7 bisnes. Betul. Laju. Bukan laju, campin. Laju dan campin lah. Iyalah. Kalau kau campin kau laju lah. Begitu. Bisnes mana yang pertama kau bikin dalam kau punya entrepreneur ataupun usahawan kau? Saya jadi ejen jual emas. Oh, ejen jual emas. Ya. Dia gak guna mas. Lelaki mana yang pakai? Dia ya biasa begitulah. Dalam macam saya sendiri pun banyak emas di rumah. Mana sampai? Mesti kau kaya lah. Tidak. Okey, selain daripada emas, selepas emas apa yang kau usahakan? Tembaga. Okey, lepas berapa lagi? Ini yang saya bilang bos kau yang jadi guest. Tembaga. Bukan kawan. Kita buat servis property platform services. Okey, itu macam mana tu? Kasih terang dulu. Kita urus rumah-rumah sewa terbiar di KK. Okay, kemudian kita jadi jual beli rumah. Agensi juga. Ada buat kerja-kerja agensi dalam platform tu. Kemudian kerja-kerja membersihkan rumah-rumah orang lah. Kemudian rumah-rumah yang rosak, rumah-rumah yang kami jaga tu kita buat dia punya construction juga, dia punya maintenance, renovate rumah begitu. Kemudian pengiklanan untuk rumah-rumah ni lah, kita ada website. Di situ tu dia jadi listing website. Dia gitu. Apa ya? Macam mana aku mau handle? Tapi dalam punya agensi dan punya tim ni memang ramai lah. Bagi bagian-bagian dia. Kau handle ni, kau punya tim handle yang ini, tim yang ini. Iya. Maksudnya di situ tuh kita kumpulkan talent-talent yang bagian iklan ini yang pandai digital, kepakaran masing-masing. Iya, begitu. Jadi yang kepala ni, kalau kepala okey, keras kuat demi kerja sama, dia memang anak-anak dia mungkin. Teamwork lah. Kalau keras kau macam menyindir saya ulah. Janganlah kas ketara, nanti orang jealous. Orang jealous nanti. Kita balik lagi ke pasir. Okey, kita. Juga ini. Waterproof apa itu? Apa itu? Handphone. Mantap Lex, morning guys, morning geng, morning. Kamu tap lu geng. Saya tahu kenapa kamu tidak bagi kereta api pos pasal setiap tengok kan. Pasal setiap nampakkan. Oke, sekarang saya tinggal sekarang nih. Buktikan yang kamu ada itu semua. Momook. Aduh. Berapa sudah kita terang tadi? 1, 2, 3, 4. Kita tanya. Servis mana pengurangan? Boleh kita di radio. Studio radio. Saya sudah paham. Dia belum lagi. Okey, Ja. Bah, let's go. Masih terus santai bersama Felix dan si Morning Kinabalu dan juga tetamu kita pada hari ini yaitu si Mazher Syahroz Muhasib. Jadi Mazher sialah. Mazher. Kalau kali kita masuk sebut nama panjang-panjang begitu secara lidah kita sisi tinggi nanti. Jadi kau tidak pikir saya selama ini sebut nama Felix Agus tidak Felix Pindik? Iyalah. Nama. Oh ya. Tapi badan tinggi. Ini nama panjang. Sudah. Tapi oke. Sudah, tidak banyak. Sekarang kita balik sama kita punya brother si Mazher. Iya, yang merupakan seorang usahawan. Apa dia punya perkhidmatan tadi? Kau masih ingat? Perkhidmatan servis, Okey, servis rumah, apa-apa semua.
sewa kereta ada kan? Ya, ada. Ada juga ha? Kau nak dengar bah, fokus boleh kali. Squeeze me, belum disebut lagi tadi, oke? Aduh. Okey, antara lagi perkhidmatan selain daripada membaiki rumah orang, lepas tu content creator, mungkin ada yang belum kena sebut. Di bawah tu kita ada Milas Travel. Okey, sekejap. Ini dalam LT apa ni? Apa nama dia? LT ke apa? Tadi tu kena sebut. Ini semua di bawah LT lah, LT Holdings. Oh, dalam LT Holdings tu, inilah semua ni dalam bisnes-bisnes Ya, itu. ya, ya. Okey, ini tadi sambung dulu tadi. Sewa kereta apa lagi tadi? Kemudian kita ada travel agency di bawah brand Milas Travel and Tours Sdn Bhd. Milas. MILAS. Oh, Milas. Apa maksud tu bro, Milas? Dia kalau tanya CEO dia tu inspirasi daripada nama Datuk dia kasih tu balik buat Salim. Kalau tidak Milas. silap. Salim. Salim. Okey, bijak. Bijak, iya. Betul. Salim. Salim Okey, Adil. nanti Ada kalau- CEO-nya sini. Ini. Oh, ini CEO-nya. Okey. Bagus. Nanti kita tanya CEO. Dia bagi nama apa ni Datuk dia harus terbalik nama tu untuk jadi Dia punya dia punya nama bisnes lah. Okey, Bijak pasti lah. sebutkan bisnes. Saya kasih AGUS. Kita balik Pak. Siapa Z. AGUS? Pilih. Seville. Nama Datuk. AGUS. Apalah? Sugar. Betul. Sugar. Itu Minami Dia Sugar. macam nak gagah sikit pak. Ah. Kalau suara dia punya gagah. Okey. Dia terbalik sajalah. Sebalik. Iya. Itu. Okey, faham. Mm-mm. Selain daripada Milas, ada lagi? Tambahan. Untuk entertainment kita pakai brand Elhams. ELHAMZ. Ilhams. Ini dikasih terbalik juga nama Datuk. Tidak, ini menggabungkan dua penyanyi di dalam tu. Oh, Ilhams. Penyanyi pun ada perkhidmatan merakam. Ilhams. Siapa ini penyanyi ini? Saya dengan satu kawan lagi. Hamzah nama dia. Hamzah. L itu kita punya brand. Okey. Hamzah tu nama dia. Jadi kita kasih gabung. Oh. Ini waktu belajar dulu di universiti. Inilah kami pakai dia punya nama kumpulan lah. Duo dia panggil. Setakat dalam kumpulan tidak bikin malu kumpulan lah. Setakat ini semua okey lah. Dua orang saja. Dua orang siap. Okey. Tapi ya, dia sudah berjalan 13 tahun. Dia punya jatuh bangun itu macam mana? Luar biasa. Luar juga. biasa kan? Usahawan tu biasa lah tu. Ya, kita tahu lah dia punya bidang. Okey, lepas pernah jatuh yang betul-betul orang bilang bankrupt tapi naik balik? Kalau sampai bankrupt tu tidak pernah. Tidak lah kan? Tidak pernah. Tapi PKP yang lepas tu saya ingat itu betul-betul. Saya ingat semua bisnes. Semua bisnes. Kalau selain PKP, semua bisnes pun banyak yang terganggu. Betul. Ya. Jadi kita mau cerita lagi sambung lepas ni pasal tu bisnes, ha? Yang PKP lah. Boleh. Ada pula kau depan. Apa kau cerita tadi? Begini sekarang saya punya lighting gue tidak nampak. Oh ya, sorry. Kita lain dulu lagu kita. Juga apa ini? Macam Dia main kulit pula sekarang. tidak bukan. Aduh, mana kawan saya ni yang bersuara dia bilang apa? Ada. Ada. Saya bagi can dulu. Kena limpas ya. Limpat lah. Nyanyi dulu bilik. Siapa yang suruh saya nyanyi, pastikan ada paus. Topi sekarang. Di sini pun ada orang suruh nyanyi ini, suruh Nah. duit. Jadi mau blok aja. Blok. Blok. Orang punya Facebook. jangan. Kalau di live kita blok. Kalau depan-depan pukul. Tidak. Pukul ya. Oh, abang LT ada di sana. Oh, dia. Si Anu mana Siapa? dia? Siapa? Mirawah Shop. Oh, Mirawan. kirim salam. Walaupun tidak nampak lagi. Ya, wow, abang LT dia bilang. Mungkin peminat ko ni bro. Mentoki pun dah. Mentoki hideout campsite. Satu Wow. lagu. Saya blok ni Mentoki ni. Dia main-main ni. Nanti saya datang di Mentoki, kita camping sana. Iya kan? Martina sihat kah? Sihat, sihat pada itu. Kenal ba adik si Kak Emik? Oh, Kak Emik, adik Kak Emik dia bilang. 1 kg je Lohan Ulu. Satu kampung. Oh, seingat 1 kilogram. 1 biji. Kampung. Lain kali dia kasih kg. Kampung. MPG kah? Ay, kamu malu MPG kah? Camping. Itu camping. Relax pusing 1 kali rahasia pohon cemara.
Kalau kita masih pusing lagu tu geng, takut pening, nanti sumbang penyanyi dia geng. Oke, jom. Okey. Tanya pasal ini. Itulah. Kau tanyalah. Saya? Hmm. Oke. Duluan. Balik bersama Felix dan si Morning Kinabalu yang dibawakan oleh Hotline. Ya, kembali bersama dengan kami di Morning Kinabalu. Ini kita punya tetamu merupakan seorang usahawan ataupun dalam bahasa businessman lah. Businessman. Dalam bahasa orang putih dalam di kampung kami Apa? bahasa businessman. Ya, bukan inter apa? Entrepreneur. Sudah. Lurus sudah punya lidah-lidah kayak dia. Aduh, biasa, sekolah tinggi. Kita bersama dengan Mas Her Shahroz Muhasib atau Betul. kita panggil dia Mas Her. Kita mau sambung cerita pasal bisnes dia. Iya, sebab tadi kalau kita cerita dia punya dalam LT Holdings nih banyak perkhidmatan-perkhidmatan yang kena bikin lah, diantaranya macam sewa rumah, bikin itu, bikin ini. 13 tahun ni banyak jatuh bangun dia ni. Tapi 13 tahun tu dengan bisnes yang begitu banyak. Wih, cepat bagi saya cepat. Masa berlalu Ya. Masa berlalu Lalu tanpa ku menyadari. Oke. Terus. Kita mau tanya dulu lah. Baru mau masuk segmen. Kita ada tetamu atau yang masih biar. Ya, dia penyanyi juga tau. Alamak. Ya. Kita nampak, kita tengok dia pun, dia bernapas ya, pun sudah senapas. Ya. Bernapas dia tak sumbang, betul serius. Yalah, dia Nafas. Ini betul-betul. Kalau napas sumbang, kau boleh tahu tuh yang asal ucapan, begitu, itu sumbang. itu petuduh saya. Tidak, kau kalangan. Oke bro, cerita pasal cerita pasal bisnes tadi itu. Jatuh bangun lah. Jatuh bangun dia kan. Lepas jatuh bangun itu macam mana? Orang bilang kalau sudah jatuh nih, kau akan ada jenis orang yang bilang usahawan, ada usahawan yang bila dia jatuh satu kali, dia akan buat balik tapi satu bisnes ya. Dia takut akan buat bisnes Kesilapan lah. Kesilapan. Jadi dia akan fokus sama satu bisnes. Tapi Beza dengan si Mazir. Dia pernah jatuh jangan, pernah jatuh. Pernah. Tapi dalam tempoh 13 tahun dia belum buat lagi banyak. Nah, Macam mana kau kumpul tim-tim kau bro? ya. Macam mana? Serius. Dia lah serius. Ini bukan soalan ini. Macam mana kau mau kumpul tim kau? Macam mana kau kumpul tim kau? Kita punya soalan ini lebih kepada macam mana perjalanan bisnes sepanjang 13 tahun itu. Adakah susahkah atau menguntungkan ataupun dia gitu-gitu saja kah? Ada yang memang susah tu susah. Susah. Kemudian ada bisnes yang buat untung, ada bisnes yang tidak buat untung, itu biasa. Jadi dalam banyak-banyak ini Kenapa dia buat bisnes kalau tidak ada untung, tidak buat untung? ada bisnes yang memang dia punya tempo ataupun kita faham dia punya game ini lambat, macam digital marketing contohnya macam di Sabah. Pasaran itu dia belum berkembang sebesar di Semenanjung contohnya. Tapi kita sudah parking bisnes tu di sini. Harga lah kan. Kita sudah parking bisnes. Bisnes. Oke, bisnes. Dia pandai ni. Jadi kita parking bisnes tu awal-awal yang kita tahu untungnya bukan sekarang, nanti. Parking dulu lah. Parking dulu. Parking itu baru. Jadi kita bina dia punya fundamental ataupun asas-asas di sini dulu. Begitu. Begitu. Susah jadi kalau dia paham bisnes. Mau soal pun susah. Dapat tuduh saya ni tu saya diam-diam tu kan. Ada. Sendiri. Itu dia punya fundamental lah kan. Dia punya jatuh bangun lah. Ya, dia sama macam kopi-kopi pun saya sure. Selepas bertahun-tahun mungkin baru dia generate beberapa keuntungan. Betul. Semua bisnes begitu. Memang Semua bisnes begitu. Gimana kau pernah ada bisnes ke dulu? Dulu Apa? saya pernah jatuh dalam bisnes saya. Sampai sekarang jatuh terus. Nanti lagi kita cerita bisnes apa itu. Boleh terlepas ya bila kita. Tidak ini. Jatuh terus. Actually memang ada pun. Makasih. Jatuh terus. Makasih. Kamu tahu pas saya jatuh dalam bisnes. Sebenarnya adalah 1-2 kereta api kah. Dia ngomong gitu. Pook sih. Sudahlah, jangan ngomong dulu. Ada kawan saya masukin Jastaring ini. Jastaring. Nah, dia punya nama Jastaring, nama glamour dia. Nah, macam Onis kan. Nama panjang Hamul Hayat kan. Ada. Aku punya nama glamour Mul. Mul di sini ya, bukan Niz. Ya, bukan. Aduh. Dia macam bisa kenal tuh dah sebelah. Dia panggil Hayat dia tu. Sebelah mana? Astaga tercabut bah.
Oh nih, coba deh. Kalau dia panjang rambut geng, muka dia macam once. Ini siaran KBK. Astaga. Kupi-kupi bah. Nah. Jangan marah pendengar bang. Blok nih. Jangan marah. Tidak bagus marah pendengar. Oke kan soalan setakat ini. Oke. Ya. Mana bukan saya? Oh terbalik. Tapi ada lucu-lucu lah. Oke bang ya. Oke pula. Bang, karena sudah terlintas soalan itu. Macam Okay. how to create a business. Kita rancang itu kan. Oke, kau tanya. How to start up. Bah, dulu. Masih terus saya sama Felix di saja Mas Hair di Mas Hair di morning kita malam dibawakan oleh Hotlink. Betul. Itu mestilah sponsor kita mesti sebut. Betul. Kita sebenarnya kita dapat tanya pun kita boleh suruh dia bercakap pasal bisnisnya ini. Iya. Pasal soalan kita kadang-kadang berbalik itu juga. Iya, tapi apalah guna kita sebagai penyampai kalau kita nak menyoal? Kita kasih sampai jangan soal. Iya. Penyampai kan. Penyampai. Oke, kita soal. Kalau tidak soalan ini kan kita Tidak soalan kau. itu kok bagi saya nih. Oke lah, Mas Zahir lah kita mau tanya lah kan. Oleh kerana aku sudah berkecimpung dalam 13 tahun. Jadi orang cakap kelayakan untuk dia tanya soalan ni sudah ada lah. Jadi berpengalaman. Jadi macam mana kita mau mulakan sesuatu bisnes bila kita ada idea yang bagus. How to start up ataupun macam mana to build How to start the business ya how Mas Iqbal. to start the business. Apa bisnes lah yang kau ada idea lah macam mana? Yang kalau kau sebenarnya macam mana? Kita selesaikan masalah-masalah orang lain. Selesaikan Maksudnya? masalah orang lain. Kalau orang bertumbuk, Kita buat kasih service sabar. counseling. Oh, konseling. Oke. Maksudnya bisnes ini salah satu mengapa ada bisnes ini sebab ada banyak masalah. Lagi banyak masalah, maksudnya lagi banyaklah bisnes sepatutnya. Oh, dia terbalik pun boleh juga nih. Lagi banyak bisnis, lagi banyak masalah pun boleh jadi juga lah kan. Boleh jadi Itu juga. kalau tidak ada bayar. Ya. Jadi asas apabila macam contoh kalau dalam servis bisnes ini adalah aktiviti solusi kepada menyelesaikan masalah-masalah orang-orang. Produk pun dia menyelesaikan masalah-masalah orang, value kepada produk tu kan, value kepada servis macam DJ hari ini kan. Apalagi platform untuk lagu-lagu tempatan lokal Dia untuk bawa. demand. Sebab yang tempat-tempat lain tu mungkin tidak yang macam kopi-kopi yang Main lah. main, contohnya macam itu. Begitu. Okey, Itu kalau asas dia lah. satu soalan lah kan. Kalau Felix lah dia seorang penyanyi, adakah dia produk ataupun dia perkhidmatan? Saya produk. Mesti Saya jawab sendiri lah. Pasal saya di bidang itu. Oh, produk. Lain. Produk. Siapa? Apa tadi produk atau apa? Perkhidmatan. Produk lah. Mas Zahir, dia adakah dia ni servis yang dia bagi ni adakah servis ataupun dia produk? Kalau dia menyanyi, kalau orang panggil dia nyanyi. Servis. Servis. Itu kalau panggil. Kan? Adakah lebih menguntungkan kah ataupun merugikan dia? Tengoklah macam mana dia Soalan apa kau tanya ni? Kau ini tu bahasa dia ada soalan kau lah. Siapa lagi tak apa soalan benda yang betul dia faham. Kau faham tak tidak bisnes ni sebenarnya? Paham. Kita ni semua bisnes. Saya pun bisnes untuk diri saya, kau pun bisnes untuk diri kau. Kau jual diri kau, saya jual diri saya. Betul. Maknanya kita ni produk. Betul. Perkhidmatan, tapi dalam masa yang sama perkhidmatan. Perkhidmatan dalam satu nih. Kita ada perkhidmatan. Kopi-kopi FM adalah perkhidmatan. Kita adalah produk. Astaga, ini mau diajar. Tapi kita tahu betul kan? Saya cakap. Iya, betul. Kita tanya yang benar lah. Betul. Tambah lagi, mungkin ada tambahan lagi pasal. Ya, betul lah tu. Betul. Dalam produk-produk tu dia ada value. Value. Macam Felix ni dia ada value, popularity dia. Kan dia ada punya follower. Itu sebab kopi-kopi sanggup beli produk mahal ni untuk tarik crowd, tarik traffic. Untuk contohnya lah. Dia sama macam main bola lah, dia sanggup beli player mahal-mahal. Betul. Anggaplah saya ni pemain import dari Brazil. Kompom ini kompom. Dari Afrika. Ronaldinho. Tengok kulit lah, begitu lah. Kita lain lagi lagu ni, ada lagi soalan kita. Juga Bede. Bos, siapa di sebelah kau tu? Tetamu jemputan kami hari ini. Kesenangan Pusabon, mantan Bokot, Kampung Batu 58 hari ya.
Wow, memang sahabat berpinai. Ponsiko. Okey, Alif, Saya tidak mau kalau kita mulakan bisnes, adakah kita perlu memulakan dengan apa yang kita ada ataupun kita perlu buat pinjaman gitu? Betul. Dan berapa yang kau ada untuk melakukan bisnes? Berapa sepatutnya ada? Bahasa yang mula dan tak Boleh kita tanya. Kalau dia dah jawab, tidak apalah. kita jawab sendiri. Okey, kita jawab sendiri. Saya mula dulu lah. Alright guys, kembali dengarkan kami di Morning Kinabalu, Felix Agus dan Dionis yang dibawakan oleh Hotly. Bah Bikin Sampai Jadi di Yes. hari kita bawa seorang usahawan, Betul. entrepreneur Yang berjaya lah. yang percaya. 13 tahun bukan masa yang sangat singkat, bro. Dia Betul. bukan 13 bulan, bukan juga 13 saat. Bukan 13 saat. Yes. Betul. Tapi 13 13 tahun. 13 tahun. 13 purnama menunggu kejayaan ini. Oh, tahun ni dia okey, purnama lah kalau tahun ni. Betul kan 13 purnama, 4 Iyalah. purnama. Mhm. Dia kalau purnama dia sama dengan tahun lah. Iyalah, lebih kurang lah. Oh, okey, okey, Ah, okey, okey. Dah saya kasih aja nih walaupun saya tidak tahu ni. Saya pun tidak tahu ni purnama sedangkan lagu saya tu. Purnama merindu kan? Purnama, ada lagi satu purnama. Apa? Purnama mengembang. Saya lupa. Tapi kita bukan fokus pasal itu tau. Okey. Kita ada tetamu, tidak guna kita panggil tetamu kalau kita tidak Soalnya. belajar dan bertanya. Betul. Macam soalan kau tadi itu apa? So, bukan. Ada soalan soalan kau yang bagi tadi. Okey, soalan dia begini. Macam mana memulakan? Macam mana memulakan bisnes Ah. dan apa yang perlu kita buat untuk memulakan bisnes itu? Ah, Adakah kita membuat pinjaman dari bank ataupun kita kumpul duit itu Sampai di bila mana? sampai yang kita rasa-rasa Target. mau buka bisnes Mhm. baru kita buka. Ataupun mula dengan apa yang ada aja. Pertama kita macam ni sebagai tahu lah, kita mula apa yang ada dulu. Okey, kita minta kasih contoh satu bisnes lah. Apa yang mula dengan apa yang ada dulu. Contoh macam Felix ni, dia sudah Saya ada saja populariti. contoh. Iyalah, Okey. kan senang faham, senang faham. Faham. Apa yang ada pada Felix ni, dia ada populariti, dia ada suara yang bagus. Contoh yang bagus. Pandai bercakap, jadi Martina sekejap. Jadi bila dia mau mula, sudah pasti tidak sama dengan orang-orang lain. Jadi bila dia mula apa yang dia ada, dengan tanpa modal duit pun dia boleh create money tau. Dia jual lah dia punya apa yang dia ada itu. Okey. Jadi untuk itu tidak perlulah kita membuat pinjaman kah, kita mau modal-modal yang besar, kita mula itu dulu. Betul. Tapi beza dengan kau punya bisnes bro. Kau punya bisnes ni memang ada apa ini? Pinjaman. Ada bukan maksudnya kau mesti ada budget untuk buat bisnes. Ada apa nama? Yalah itulah. Ada Dana. untuk memulakan bisnes. Betul. Macam bisnes yang dia buat ni. Ini orang bilang bisnes yang memerlukan kewangan yang kuat, Yang banyak. permulaan yang kuat. Sponsor Bro, lah, kan? okay, macam kita, Hmm. macam contoh content creator ni, dia mulakan bisnes dengan live, dengan media sosial untuk dapatkan duit begitu, kan? Tapi kita punya brother ni, yang betul-betul bisnes yang jangka masa panjang, Pak. Iya. Jadi perlukan orang bilang permulaan yang Dana yang kuat. Jadi masa pemula tu dana kuatkah ataupun mula dengan apa yang ada? Sama, saya memang mula apa yang ada, kemudian kita develop pelan-pelan tahu. Okey, jadi bila berkembang tu, baru kita panggil, ada istilahnya dia panggil external fund. Barulah kita guna fund luar ni. Pinjaman Macam kan? pinjaman bank untuk pembelian aset. Betul. Ah, Dia bukan external hard disk tau. Itu komputer, ini lain. Kau punya perkhidmatan ada yang komputernya. Komputer dah. Tapi bro, begini. Ada yang kita selalu dengar. Saya selalu dengar dulu bila kita tanya pasal bisnes orang ni, atau sedang dengar cerita orang. Kamu buka bisnes, kau ada 30K. Contoh 30K untuk buka kedai lah, buka restoran ke apa. Tapi dia bilang dengan kau ada 30K tu dan budget untuk buka restoran tu 30K dan kau memang ada 30K, kau tidak boleh buat, dia bilang. Kau jangan buat, dia bilang. Kau tidak boleh ada duit ngam-ngam untuk mulakan bisnes. Kenapa? Kau kena ada duit lagi paling bagus 2 kali ganda tu, dia bilang. 60 lah. Bila kau jatuh, kau ada backup. Kau sentiasa ada backup. Begitu. Betul kah tu? Kita tanyalah. Orang betul. Betul kah? Saya begitu? dengar. Dengar lah. Jadi kita minta dia betulkan ataupun Kita kasih dengar salah. dia betul ke? Betul kah tu? Asasnya tu betul. Actually bila bisnes ni asasnya lah kan, dia ada 3 cost yang terlibat. Mula-mula cost development. Macam restoran tu dia kena renovate, kena bayar deposit sewa dan sebagainya. Development.
Bayar gaji. Kemudian kos untuk manajemen, gaji pekerja, overhead kan, dia punya Kena sewa. fikir semua tuh. Kemudian yang besar nih yang orang selalu terlepas, kos marketing. Ini marketing. yang antara yang penting nih dalam bisnis marketing kan. Jadi kalau ada 30.000, kalau dia habis untuk renovate saja, kos untuk 2 ini di mana lagi mau cari? Kemudian ini aneh asal sebenarnya ada kos-kos lain macam kos risiko, boleh jadi macam bisnis itu tidak jalankan. Apalagi duit yang kita mau guna untuk bangkit semula selepas itu. Semua ada kos. Semua ada kos. Tambahan lagi yang 30.000 tu dapat daripada pinjaman cara mau bayar. Betul. Itu sebab itu memang jangan mulakan bisnis, dia bukan berkembang. Jangan mula bisnis dengan duit pinjaman. Lah dia cakap tadi mula dengan apa yang ada kan. Jadi bila jatuh, kita boleh banyak kali mencuba sampai ada idea yang betul-betul buat duit. Di sana yang kita fund sikit-sikit. Okey, saya ada satu soalan dia bukan alang-alang nih. Betul. Selain daripada kos yang begini nih, ada satu kos yang paling senang, paling mudah kamu handle. Kos rokok pernah mudah. Tidak Pak. Abang kalau selepas ini ada kita. juga ini. Punya serius sedang. Aduh, dia dapat tangkap. Baru makan dengan begitu terus mau kumpul lagi duit. Ya kumpul lagi bro. Saya tahu duit kau ada sekarang 15 ribuan. Bagilah paus. Bagi paus. Baru saya tahu macam mana cara yang bisnis yang betul. Saya suruh si Igu Mazhir menyanyi macam si Judika tu suara dia. Lemak. Kan? Saya tidak maksud dia nyanyi. Nanti macam mana semua cari makan. Aduh. Okey, saya ada soalan dia. Okay. Dia di dalam LT Holdings ni kebanyakan berapa kali dia mencuba untuk dapat ni semua? Berapa kali dia mencuba untuk bisnes berjaya? Okay. Faham kan tidak? Kau mau soal kau mau suruh saya? Bertemu. Duluan lah settingnya. Dengarlah settingnya. Balik sama Felix dan Simon yang kita yang dibawakan oleh Hotlink. Ya, kembali lagi bersama dengan kami, bersama dengan Mazhir Shahroz Muhasib yang merupakan seorang usahawan. Betul. Daripada apa itu? KG itu apa tadi tu? KG Kampung. Kilogram. Lohan dulu. Lohan dulu. Orang Ranau ini. Orang Ranau. Astaga. Orang Ranau. Cakap dusun lah bro. Aduh. Coba cakap dusun. Kami cakap dusun, nanti kau tidak paham. Saya paham. Ini saya dusun, saya tahu lah. Oke. Tidak Pak, kita cakap lagi. Okey, kita yang di luar, boleh kita cakap dusun. Kita dulu. Kosong. Saya tidak dapat baca tu. Tapi nampaklah kita mau tanya juga dia kan sepanjang 13 tahun ni kan dia sudah bikin ini LT dalam LT Holdings ni banyak bah. Jadi saya mau tanya berapa banyak sudah percubaan dia untuk sampai ke tahap berjaya macam sekarang? Berapa kali saya tuh? Berapa kali kau jatuh? Saya tidak ingat berapa kali. Maksudnya banyak. Tapi purata yang kita boleh cakap untuk 5 percubaan 1 berjaya. 10 kita cuba 2 saya mungkin yang berjaya. Tapi memang begitu Pak kan. Dia ada dalam dipanggil Pareto rules tau. Prinsip Pareto. Pareto. Pareto ni yang saya tahu maksudnya Pareto sih nih kalau Saya sedangkan dia akan jawab itu. dalam nyanyian. Tapi Pareto ni apa? Pareto ni. Okay, Pareto ni prinsip dia 80-20. Untuk kita punya percubaan yang betul-betul berjaya mungkin 20% saja. Puratanya begitu. Pareto ni purata. Bukan, Pareto. Pareto, ada istilah lain. Pareto rules. Dia bahasa apa ni? Bahasa bisnes kah? Bahasa apa? Tidaklah, dia bukan bisnes saja. Macam usaha kita lah. Mungkin kita cuba 5 kali, 1 kali saya dapat kali contoh di sekolah lah. Betul. Dia macam tu. Itu normal, logik akal dia begitu. Jadi untuk kita ada yang begini banyak, rasa banyak. Sebenarnya banyak percobaan. Kita pernah jual lada putih, tidak jalan juga. Stokin, ambil maidin kan waktu belajar. Maksudnya lada tu kasih masuk dalam stokin jual. Tidak ngobrol oke. Lepas itu kau mau guna-guna orang. Kan dia bersambung jadi kan lada tu masuk dalam stokin baru jual.
Memang udah laku lah kalau gitu. Ya mungkin ada orang dia mungkin ada masalah, mau kaki dia mau rasa pedas-pedas, rasa min. Oh, oke. Mungkin Massage. Oke, Bro. Oke. Mungkin pernah jual lada, pernah jual stokin. Cuma jual stokin ambil di Maidin KL kan, kita jual di sini. Jadi banyaklah kita coba. Jadi Betul. memang banyak tidak berjaya. Dalam bisnis nih kau pernah mencoba kan? Memang. Kau rajin mencoba. Mana-mana yang berjaya diteruskan. Betul. Mana-mana yang gagal tuh kalau di start balik dengan cara yang berbeza, cara yang lain. Bagaimana bisnis? Saya sudah buat begini, itu dia menjadi saya akan buat cara begini pula. Kan? Iya. Betul. Begitulah dia punya asasnya itu. Macam mana mau tanya nih? Aslinya apa kalau ada? Ada lepas nih pasal risiko. Ya. Dia dah tahu nih. Kita Oh ini. dia iya. Ya. Pikiran di Aduh, luar. kau tahu saya masuk sebut risiko lagu yang baru. Oh ini sambung mau. Jadi pikiran di luar kotak doa itu. Luar kotak itu. Tidak ada amu karatit berarti ayo. Bara sebentar sudah. Wah, Alin karatit itu. Paling luar kotak lah tuh kalau lada masuk dalam stokin. Baru jual. Patutlah tidak beli. Patut tidak laku. jenis apa? Oh, ini jenis kain yang ini adalah putih. Tidak, ini crispy. Spicy. Ya, ada pedasnya gitu. Yang para sandusan baik. Amu karatit itu Malaya. Wah, Mandai. bah soalnya kita bah dulu lah. Oke, kembali bersama Felix dan semua Kinabalu yang dibawakan oleh Hotlink. Ya, kembali bersama dengan kami. Kita punya tamu merupakan seorang usahawan yang sudah berusaha dalam 13 tahun. Tapi dia penat sebenarnya hari ini. penat kenapa? Dia penat pasal susah mau kasih paham kita. Ya. Penat ketawa. Kalau orang yang bijak sedikit ini, dia kasih paham satu kali kita sudah paham dan kita sudah Dia bijak. Kita kau yang kurang. Saya tanya dulu. Lebih kurang. Nampak kau ada gap menjawab? Pasal kalau soal tadi saya pun udah paham. Kau tuh dia sebalik. Saya soal pun udah paham. Oke, saya kasih. Win-win lah. Oke, win lah, sama-sama lah. Sama-sama lah. Tapi saya kasih nampak kau saya pandai kejap. Oke. Ini soalan dia berkenaan dengan risiko. Risiko ialah orang bilang setiap bisnis perlu ada risiko. Jadi soalan saya di sini risiko mana yang lebih baik? Risiko tu besar ataupun risiko yang kecil? Dia bukan lagu risiko yang 7 ni tau. Betul. Dia nak Itu faham. lain. Kita tengok dia pandai ke tidak? Itu risiko dalam bisnis. Risiko. Mana lagi bagus? Besar ke kecil? Panduan ambil risiko dalam bisnis, kita ambil risiko yang kita boleh serap. Contohnya, kita bilang kalau kita rugi 2.000, mulalah bisnis itu dengan modal 2.000. Mana kata kalau kita jatuh gitu. 2.000 pun kita boleh bangkit balik. Dengan 2.000. Iya. Maksudnya kalau kita memula besar, kalau kita jatuh dengan amount yang besar itu, kita boleh bangkit balik kah? Begitu. Maksudnya kita boleh serap itu risiko. Kalau boleh ambil, kalau tidak turunkan lagi sampai satu amount yang kalau saya jatuh dalam amount begini pun saya boleh bangkit balik. Sebab dalam bisnisnya dia 50-50. Betul. Dia tidak Ikut istilah rasa yang kau nanti kau mau balik ni kau masih mampu gitu Iya, kan? masih ada dia begitu. Sebab banyak terutama yang muda-muda nih, dia modal besar, terpengaruh kawan-kawan, dia pun tidak ada experience kan. Dia buka dengan modal yang besar. Bila dia jatuh sampai sekarang tidak bangun-bangun lagi. Sudah dia rugi, menanggung hutang lagi. Ini yang rugi menanggung hutang nih paling sakit cerah. Sakit. Saya pernah nih. Betul-betul saya pernah nih dulu lagi. Silap guys. Bukan menanggung hutang yang paling berat. Menanggung Menanggung rindu. Sudah dijangka. Jangan balik lagi lagu kita. Juga ini. Menanggung rindu. Menang nih kali. Boleh, salam hadir. Ada lagi soalan, kita masih banyak lagi. Salam hadir. Nama saya Felix bukan hadir kan? Oh, salam hadir. Oh, oke. Aduh. Orang Ranau ini. Orang Ranau ini. Tulun Renau. Ada dua lagi. Dia kampung Ranau. Ada Duluhan. Tulun Duluhan. Tuhan. Oke, kita tanya dia punya kerjaya sekarang ni dengan dia punya bisnes. Macam mana dia bahagikan masa. Saat ini seorang guru kan? Nanti tanya. Ini baru lah ada cerita dia. Mau habis sudah baru mau ada cerita. Itu lain kali kasih tahu lah dia di Cigo.
Oke, kembali bersama Felix dan Dis di Morning Show yang dibawakan oleh Hotlink. Seorang usahawan datang di Konti hari ini. Ada banyak kita mencerita, walaupun dia simple, tapi kita punya pemahaman itu setinggi langit dan kinabalu. Mungkin kalau kita tidak paham pun, yang sedang mendengar sekarang ini cepat paham dari Iya, kita. kau paham nggak setakat nih? Setakat ini kita paham. Businessman kan? Businessman sama-sama. Ya, yang hobinya bisnis yang tak bangun-bangun tuh apa hari itu? Itu restoran. Apa yang kau jual? Buka sini, mula-mula buka gerai. Bukan gerai ini. Warung. Bukan warung. Apa? Kedai makan. Dia bukan, dia Keruncikan. dia food court nih. Oh, food court. Stall-stall gitu kan. Aha. Bukan situ. Dah Berjaya. Pasal kenapa Dah Berjaya orang dah mau singgah? Saya punya pekerja terlampau kuat mengurat. Kenapa tanah? Kedapatan. Asal perempuan di pasar piwit. Alah. Jadi orang pun malu mau singgah. Itu full. Lepas tu, Memang 2-3 hari ini ngumpul ya kerjanya. Okey lah, lain cerita lah kan. dan lepas tu, Okey. lepas tu buka lagi satu. Bila orang tahu itu saya punya. Mula-mula saya bertakuk lah ini, dia mau saya suruh kakak saya handle. Lepas tu bila orang nampak sepi hantar barang di sana, orang tahu oh dia punya. Sab besok dia orang lipas jam itu. Macam pernah tutup. Padahal laku nih. Ramai lah. Dulu jual tom yum, tom yum. Orang singgah. Kenapa tidak nampak? Anda tahu, betul lah permainan orang Iyalah. macam Enggak lah, saya rasa mungkin kulit nih barang ni. Okey, dulu saya cerah. Okey, soalan. Okey, as we know lah kan, si Mazher ni dia ada kerja tetap. Betul. Ada kerja hakiki. Betul, dia ni seorang guru, cikgu lah. Cikgu lah. Guru ni banyak, guru silat pun guru juga. Guru. Dia cikgu lah. Kita panggil dia cikgu lah, kan? Tenaga pengajar. Tenaga pengajar lah. Macam mana kau membagikan kau punya kerja yang sekarang dengan bisnes yang sedang dijalankan? Tidak penatkah ataupun susahkah macam mana mau kasih trigger ni barang? Asal sedia tim. Jadi pas suruh dia orang lain kita lihat. Bos ni lah. Oh iya betul. Kalau dia pun bos. Tidak maksudnya kan dia kan cikgu, tapi dia mengajar. Iya. Dia suruh lah dia punya. Iya, anak murid. Ya, mungkin dia suruh pembantu dia kau handle dulu nih. Kerja saya pergi mengajar dulu. Lepas mengajar tuh pergi. Oke. Siapa yang Mazher ni? Kau Felix dia kan. Ya lah, tapi itulah kami mau kasih paham kau. Saya tidak paham pula. Tidak paham. Macam mana membagikan masa dengan yang ada sekarang dengan macam mana? kita belajar juga ilmu-ilmu pengurusan. Kami tetap minta tolong tamperin kawan. Ada tuh. Macam kau pernah bikin ini mana? Okey, macam mana dulu lah. Jadi macam mana lah? Bila ada pasukan ini dia panggil leverage ataupun kita panggil ini kita punya dia orang inilah yang mengurus kita punya mengurus. Jadi kita punya fungsi ataupun kita punya posisi untuk tim-tim ini. Ada yang kita train dia orang untuk sekian-sekian begitu. Maksudnya ada tim lah. Dia terlalu merendah diri. Kalau paling simpel dicapai itu, saya kan bos jadi saya suruh orang buat kerja. Itu simpel gitu. Tapi dia low profile. Dia pasti nampak senang kita dengar sejauh hati. Terutama kalau yang panas. Kalau yang panas tuh saya bos jadi saya pandai-pandai atur pekerja saya sesuai ini. Itu kasar kan. Tapi dia pandai. Iya bagus. Ada humble di situ. Dia ada tim-tim begini. Gitu. Jadi dia tidak direct. Tapi kita paham. Iya paham. Jadi siapa atasan dia dan dia ada tim-tim yang buat tuh kerja. Jadi dia boleh buat kerja dia sebagai cikgu dengan tenang. Jadi dia suruh-suruh lagi kan guru bahasa Arab dia. Jangan lagi start yang disuruh-suruh. Jangan lagi. Okey, habis sudah itu. Habis sudah. Okey, kita pergi soalan yang terakhir selepas ini jangan kemana-mana kita. Juga Pak ini. Mantap LT. Aduh. Tuan LT in the house. Oh, Ujai Gafil. Oh, ini mantap Duharung. Hai. Duharung. Dulu. Tahu mula. Tun kanta Duharung. Mantap LT kasih. Ujai Gafil. Ujai Tuan LT in the house kah? Apa nama kau tuntun LT mungkin peminat dia nih. Kompong. Biasa peminatnya kau tidak kenal, dia kenal kau. Anis, kau pernah kan? Kan? Saya tidak peminat. Nama pura-pura lagi dipakai. Iya Pak, atau ya mungkin juga. Kan? Tinggal benar. Saya- Mantap. Okey, soalan yang Risiko. Okey, yang soalan terakhir ini lebih kepada kau punya
nasihat kepada orang yang baru memulai bisnis lah. Betul. Dan mungkin sekali tu promote tu Facebook dengan TikTok. Media sosial kata tarik nafas loh. Nanti kau bercakap tidak cukup nafas tidak sampai tu. Kalau Udah lama. Tidak cukup nafas. Semput. Otak dah kurus sudah sekarang. Ya, kurus sudah. Dulu Lampung kan, Lampung. Kami ada skill kami. Ada. Tidak payah bersenam nih bang. Ada perjanjian kami ini mau terima cabaran masing-masing itulah kalau ada kurang-kurang tadi. Oke, so dua telur. Kembali bersama Felix, Nis dan Mas Her Ya. di Monika yang dibawakan oleh Hotlink. Ya, kita cerita pasal usahawan, banyak cerita dan kita harap cerita kami daripada tadi itu dapat diguna pakai dan kamu orang dapat kasih ini pengajaran lah. Pengajaran. Pengajaran. Jangan kasih ketara kita dari mana. Ya. Kita ini Senetoran. ya jelas. Kan jadi. Janganlah L nanti orang bilang oh dia nih gitu. Iyalah. Jangan kasih ketara lah. Iya. Yang macam istul Tulul. tapi tidak apa oke teruskan. Jangan sampai saya mula lagi. Oke, kita mau tanya soalan yang terakhir lah. Bukan soalan. Oke, pesanan Mas Hair kepada orang ataupun siapa-siapa yang baru mau mulai bisnis lah. Kontrol lah bisa orang. Oke. Bagaimana? Dan sekali Nasihat nasihat pesanan kepada orang-orang muda Iya. ataupun orang-orang tua yang baru mau start bisnis. Jadi ada orang-orang Iya, siapa-siapa yang buat bisnis lah. Siapa-siapa yang membuat bisnis pertama, kita mulakan ide yang paling mudah dan paling murah dulu. Paling mudah dia dua nih, mudah dan murah. Oke. Mudah dan murah. Makanya bisnis itu yang kecil-kecil punya gitu lah. Ya. So daripada di sana, bila dia mudah dan murah dan kita bermula kecil, daripada di sana kita sudah nanti kita akan dapat belajar itu asas itu bisnis bah. Macam mana dia mau kasih kembang gitu kan. Kembang. Sebab dalam bisnis ni dia ada banyak cabang-cabang di asas-asas yang kita mesti kuasai baru dia boleh ke depan. Dia punya boleh berkembang dari. Ya. Jadi dari kecil itu kita belajar macam mana mau kasih kembang ke bisnis sampai besar kan. ya. Masuk. Iya, begitu. Kemudian jangan mula dengan hutang. Macam jangan mula dengan hutang. Jadi bila kita kecil, supaya kita tidak mula dengan hutang, itulah sebab kita kena mula kecil-kecil dulu. Ya. Dia tidak keperluan nak mau berhutang. Masalah dia kalau kita mula dengan kecil itu hutang. Walaupun kita mulai dari kecil, bila berkembang, kamu bayar itu hutang kau. Itu masalah dia. Pusing-pusing situ lagi bayar hutang. Tidak guna tu. Macam kami dulu kecil je kan? Kecil. Sekarang pasang sudah. Duit sendiri saya start dengan 40,000. Tidak. Okay, tapi ya lah kita siapa yang start bisnis, tidak lama lagi mau start bisnis. So kita dengar tadi apa nasihat-nasihatnya kita punya tetamu hari ini si Terpinai Mas Her. Jadi semoga boleh jadi inspirasi dan kita kecil dan murah jadi input untuk kita punya diri sendiri. Macam mana memulai bisnis dengan betul. Jadi kita sudah dengar dan boleh mula sudah. Ya. Boleh mula sudah. Kalau kau bila dicap itu apa bisnis yang kau terpikir sudah? Mungkin saya buat bisnis, tapi saya bekerja di bawah dia. Iyalah. Dalam masa yang bekerja di bawah dia, di situ kau curi ide. Masuk lari. Masuk, saya mau berhenti sudah. Ada niat. Masuk, kau buka bisnis. Lawan sudah maju, kalau lebih tinggi dia. Bro, macam mana bisnis sekarang? Dia terbalik. Itu lawan. Itu lawan. Okey lah, Bang. Okey, terima kasih Ampun, terima kasih. Ada lagi satu. Media sosial orang. Yalah, terima kasih kerana memberitahu media sosial, Bang. Maksud saya tahu. Apa media? Okey, kalau saya pribadi boleh ikut Mazhair Syahrus Muhasib. Di sana kita ada Facebook, ada Instagram, ada TikTok, ada LinkedIn, Twitter. Oh ya. LinkedIn. Ada Twitter lah. Twitter. Ini kemudian apa-apa jenama Milas, Milas Travel, Milas Cleaning, Milas Car Wash itu kita punya page lah. Kemudian apa-apa brand yang LT Delivery, LT Digital. Macam mana aja LT itu? ELTY. Oh, bukan L dengan T lah kan? Bukan. Itulah dia punya media sosial tu lah. Di TikTok pun ada. So boleh follow.
kita tengok perkembangan di sana kan, tengok apa-apa yang Kita boleh dan buat. kami memang mengalu-alukan kerjasama dengan mana-mana pihak, mana-mana yang kita boleh collaboration. Macam Philip tadi kan, apa yang kita boleh collaborate, dia Betul. contoh lah apa-apa yang kita boleh. So kita mengalu-alukan siapa-siapa pun. Nanti kita buat konten. Boleh. Mana tahu kan dia buat event kan. Boleh kalau nyanyi. Tapi mau cari MC, sini free gitu. Tidak ada free itu cari lain lah. Tidak. Oke, Abu, terima kasih banyak sudah datang sini bagi ilmu, share ilmu, dan juga mungkin di masa-masa akan datang ada perkembangan terbaru kita boleh panggil lagi kan. Iyalah, betul. Mungkin ada akan datang dan kita mau cerita. Mungkin ada yang terakhir, last mau tambah? Harapan. Untuk usahawan yang tengah berusaha sekarang ini, kalau tengah bertahan ataupun bisnes tidak untung pun tidak apa. Yang penting sekarang maksudnya begini, kalau bisnes kita mampu bertahan dalam ekonomi sekarang, itu sudah dikira cemerlang. Ini untuk situasi sekarang. Situasi sekarang lah dengan itu ide Maksud- lagi kan. Yes. So teruskan berusaha, jangan putus asa. Ya. Oke, kalau begitu Balik kita. balik lagi kita. Mana teman-teman belanja makanya. Ayo beli Sekarang semua. bukan puasa tau. Tidak. Ayolah kita santai. Terus bersama ini kami diikuti kepada Kita juga main ini. lagi ini. Oke, sudah play. Thank you. Oke kah? Oh ya, alhamdulillah. Oke. Oke, terima kasih semua. Macam Thank you, biasa, guys. Tony, Ya. semua yang live. Misal tidak, tidak. Thank you. Ini. Oke, bye geng, bye. Oke, mantap semua. Bagi sedikit tengok yang ucapan sedikit. Ucapan sedikit, semoga semua yang ada di dalam live ini, kamu semua saya doakan semua dimurahkan rezeki. Amin, Yang amin. paling penting sehat selalu. Itu saja. Saya karena bagi gak telepon ini terus. Saya doakan saya juga doakan siapa-siapa yang tengah tengok live ini dimurahkan rezeki, dipermudahkan terutama dalam bisnes. Semoga bisnes kamu walaupun dia kecil ke besar terus maju pergi hadapan. Kita juga main. Oke, thank you yang live, yang join. Saya mau tutup sudah di. Bye bye.